Ya, Alhamdulillah kita kembali bersama di Rampai Pagi dan tiba masanya untuk segmen kita yang seterusnya iaitu segmen motivasi kewangan dan juga yang akan kita perkatakan penting untuk kita berikan kepada penonton kita dan juga ingatan kita ni bersama. Ini berkenaan dengan radar scammer iaitu kenali red flag sebelum terkena. Apa red flag ni ya? Ini mesti tanyakan sebetulnya. Ni orang artinya yang menimbulkan amaran awal ni betul kita sekali. ni. Jadi flag ni banyak warna tapi hari ini warna merah. Perlu kita kenali satu juga. peringatan tu namanya. Betul sekali. Jadi bersama kita pada pagi ini seperti biasa tetamu kita memang tidak asing lagi dalam segmen motivasi kewangan bersama dengan Puan Afizah Osili merupakan pakar kewangan. Selamat pagi Puan. Selamat pagi. Apa khabar pada pagi ini? Sehat? Okay. Sehat. Alhamdulillah. Lama saya tidak bertemu dengan Puan Afizah ni. Tapi selalu. Apa tu sebulan sekali ada. Betul. Jarang tapi selalu. Ya, jarang. Fikir kata sendiri. Tapi betul, gembira rasanya kita betul sekali lagi menerusi segmen motivasi kewangan. Tajuk hari ini radar scammer, kenali red flag sebelum terkena. Pastinya penonton kita ni pun tidak sabar-sabarlah ingin tahu apa kan maksudnya ni red flag ni. Selalu mendengar lain konteksnya, tapi kali ini tentang kewangan ataupun keselamatan. Jadi tanpa membuang masa, kita serahkan pada Puan Afizah Osili dengan permulaannya. Silakan. Jadi baru-baru ni lah banyak berlaku, banyak yang orang sebutkan di media sosial sama ada dengan yang melatup lah di media sosial juga, grup chat semua kan betul. Yang pasal seperti ATM, scam ATM dan ada juga yang still menerima panggilan palsu sekarang ni ataupun pesanan teks yang memberi macam link lah jatuh dan juga penipuan semasa membeli belah di social media. Jadi pagi ini saya akan terangkan lebih lanjut lah 3 scam yang banyak berlaku di Brunei pada baru-baru ini dan supaya orang kalau nampak saja red flag ataupun bendera merahnya orang macam kita ni hindari. Supaya pasal kita ni mau lindungi kita ni punya simpanan itu. Betul sekali. Jadi memang berapa lazimlah dihindari pada ketika ini terutama sekali melalui media sosial ya. Betul. Kita ni faham, kita ni tahu tentang kaedah-kaedah penipuan ni tapi kadang-kadang inda tani sangka ia berlaku sehingga terlambat. Jadi penting untuk mengetahui red flag lah tu tanda-tanda pertama lebih awal antara pengisi jenis-jenis penipuan yang telah dirancangnya orang itulah. Betul. Jadi apa tu antaranya Puan? Okey, so antaranya untuk ATM scammernya, diorang ada mengambil maklumat daripada ketani punya kata tua dari segi microchip sama jalur magnetnya. Dari sana macam masa ketani memasukkan zakat ketani ke ATM-nya, diorang mengambil maklumat ketani seperti ia punya nombor sama kira pin kod ketani pun boleh terbuka juga pasal itu. Pasal kadang-kadang diorang ada menyimpan kamera tempat untuk mendapatkan pin kod. Sebab itulah macam kalau boleh dicek mesin itu sama kadang-kadang ni ada biasa tapi ada berlaku di Brunei so far ia memerangkap duit ketani untuk mendapatkan kod pin ketani buat lagi sekali tapi ni so far indah jadi baik kalau ni berlaku ketani pun mesti berwas-was jualah. Ya, jadi itu antaranya yang dapat kita kongsikan melalui paparan sebentar tadi. Antaranya dengan adanya Shima kad ATM dan juga skema kad ATM dan juga mungkin dapat dikongsikan daripada Nisa sendiri. Betul. Jadi macam mana betulnya ia berlaku ni Puan Afizah? Okey, ia berlaku semasa ketani sibuk-sibuk, especially kalau menerima menerima orang salary ataupun gaji ya. Macam ketani kan gagas. Betul. So ketani indah cek periksa lagi macam mesin ni kan apa. Dan yang paling bahaya macam kadang-kadang mesin itu adalah bukan di tempat awam. Ya convenient tapi bukan di tempat awam yang ada banyak CCTV-nya orang di luar apa. So biasanya ATM mesin yang macam mana yang akan membuat bis durang macam membuat
macam semua lah untuk mengambil maklumat kata ni durang install skema durang panggil. Ya, jadi seperti apa kita saksikan seperti tadi melalui paparan. Jadi itu antaranya ya, bagaimana untuk kita menghindari dari terkena scam ATM, antaranya ATM di ibu pejabat, tempat awam dan juga mesej mengumpan seperti dikongsikan sebentar tadi. Jadi memang tidak dapat dinafikan ya Puan, pada ketika ini dengan adanya kita ni semua urusan yang boleh dilakukan kita ni semuanya hanya di hujung jari sahaja dan juga melalui ATM machine seperti dikongsikan. Especially yang macam ATM tu kan kalau boleh ya macam mesti di ibu pejabat juga. Betul. Sebab itu diorang banyak CCTV. Sama kalau boleh macam kata ni macam anda dapat ku ke tempat ibu pejabat diorang kan jauh daripada di mana aku tinggal. Boleh kata ni cari di mana kadang-kadang ia terletak di gudang-gudang yang public. Tempat public kan. So you can see berapa banyak CCTV. So kalau ada apa-apa kan orang akan membuat yang skema ni arah ATM tersebut. Diorang akan merasa takut. Betul. Macam kan memasukkan pasal ani ia take time untuk diorang menginstall benda ni di sana. Ia tidak semudah untuk orang indah semudah macam main masuk tu. Kalau ATM tu selalu ada banyak orang apa kan ditakuti kalau malam-malam diorang tu. So malam-malam ni ya kita ni mesti cek kalau kita ni kan mengeluarkan duit daripada ATM tu. Kita ni lihat atas macam berapa banyak CCTV. Kalau kita ni keluar daripada tempat ATM ni kalau adanya orang gudang yang near lah so you see kalau ada CCTV yang melihat ke tempat anda tu so kita ni tahu yang itu a little bit selamat tapi paling selamat memang di ATM yang ibu ada pejabat di ibu pejabat lah sebab itu benar-benar secure dan diorang memang takut memang setiap pagi memang kena check kan tu by the staffnya apa so kira lebih selamat lah. Percentage ia kena kacau atau kurang sikit. Sama tidak yang mudah lah. Yes, tidak mudah. Kalau tempat yang baru-baru apa, belum ada banyak CCTV apa, sana memang jarang macam durang perhatikan juga lah kalau di luar macam perhatikan bila orang mengambil apa durang menunggu biasanya bila ada orang so kalau macam tempat itu galap ke apa macam jarang orang kan datang sana mengeluarkan duit apa hindarilah kalau boleh sebab you want to see ada CCTV yang nearest so that kalau ada apa-apa pun terjadi apa pihak berkuasa apa dapat akses semua CCTV ini untuk menangkap punca lah. Puncanya betul sekali. Jadi seperti yang dikongsikan dengan daripada Puan Afizah tadi, bukan saja kita ni mengenali bagaimana secara usul-usul peranti mesin yang kita digunakan tu ada kelainan zona, tapi kita memastikan juga kita ni memilih lokasi yang selamat. Yang kita ni ketahui memang ni orang sentiasa berjaga, mempunyai mata-mata di atas satu seperti CCTV dan sebagainya. Dan kalau boleh kita ni elakkan tempat yang orang sunyi, jarang jaga orang. Jadi untuk memudahkan lagi urusan lain juga ya. Itu mengenai dengan scam ATM ya Puan. Bagaimana pula kalau kita hendak menghindari dari penipuan membeli belah secara maya? Okey, penipuan secara maya. Okey, suatu biasanya kan kalau penipuan membeli belah ni macam mana berlaku dululah we're gonna do barang mewah. Macam biasanya kita ni akan lihat dari segi macam kalau kita ni membeli itu barang-barang mewah yang ada di luar negara yang tren-tren luar negara untuk dibawa masuk ke dalam ataupun macam tawaran rumah apa tu. So yang dari sini macam ia menarik untuk kita ni mengambil untuk membeli secara online tu So dari sini macam nyorang di mana tu ada. Jadi kita ni pun merasa macam since lagi mahal kalau aku ke negara tu membeli barang mewah ni. Ini pun yang baru-baru berlaku je ni. Yang yang membeli bag jatuh. Sekali bag tu dah datang-datang. Di message ia punya handler, social media handler ni pun indah membalas apa. Sekali sudah tahu bukannya seorang saja yang tekan nak. So kita ni berwas-was juga
kalau ketani kan membeli barang-barangan ni, walaupun ni orang macam baru-baru apa tu, and then sekarang ni lagi banyak orang personal shopper di luar negara apa kan. So dari sana macam ketani kan membeli pun rasa macam berwas-was lah. Betul-betul. Ya, Alhamdulillah. Jadi itu kalau sekiranya kita ni membeli belah secara maya ataupun secara online tu. Dan ini tidak terkecuali juga jika sekiranya kita ada menerima panggilan ni. Kerana ini juga turut berlaku secara peribadi. Saya sendiri sebenarnya turut mengalami lah apabila satu nombor yang tidak diketahui, yang memang tidak ada dalam simpanan telefon saya dan tiba-tiba kita ni membuat panggilan. Tapi kadang-kadang kita pun bukan tidak mau mengangkat. Kan kadang-kadang, yelah. Ada rasa was-was juga kan? Itu salah satu daripadanya. Dan kita takut panggilan itu panggilan penting. Betul. Itu kadang-kadang yang menyebabkan kita terpaksa mengangkat kan telefon tersebut, panggilan tersebut. Jadi saya sendiri pun perlu mengangkat kerana saya takut urusan penting dan sebagainya. Tapi ada sesuatu perkara yang mencurigakan apabila tiba-tiba saja ada kita ni suara operator daripada perbankan, tapi mencurigakan. Ya memang adanya kita ni adanya kita ni tanda-tandanya tu mencurigakan. Tiba-tiba ada sesuatu kita ni penyataan yang memang indah betul. Yang memang macam, saya tidak melakukannya. Rasanya macam bukan manusia yang bercakap sama. Betul. Jadi kalau saya sendiri saya tutup, tapi kalau menurut daripada puan sendiri mungkin dapat berkongsi sedikitlah berkaitan dengan panggilan palsuan ni. Ya, pasalnya diorang akan melihat ketani, menelpon ketani masa waktu sibuk-sibuk kan lah mengambil anak atau kan makan apa kan macam masa ketani kan balik kerja apa. So biasanya masa-masanya diorang akan menelpon ketani. Dan ketani pun macam dari secara psikologi keadaan minda ketani macam aku kan cepat ngambil anak kan tu. So ketani pun indah terlalai lah jual untuk mana tu kan dari indah jangan macam tu. So kadang-kadang informasi ketani itu tersebar ke arah diorang ni. Sebab itulah yang bahaya juga. Kalau ini berlaku dipahami belang tu macam kalau memang ada few rakan saya sendiri pun membuat macam ada berlaku kepada diorang yang kena telefon apa ni kan. So diorang pun beritahu Fiza lah pasal saya sendiri tidak pernah kena telefon ni. Tidak diminta jangan ditelepon ya. Tapi kalau terjadi biasanya ni kadang-kadang malam-malam masa tidur kita ni punya minda tu macam mamai orang tu kali jadi diorang ni bukan saja memainkan macam masa waktu sibuk, diorang memainkan keadaan minda ketani juga. Jadi masa ketani melihat itu pun macam ketani dari kalau keadaan panik atau ketani aku punya nama panuku bukan Ani, IC ku bukan Ani. Macam itu informasi yang selalu diorang minta tu, terutama nama, kad identiti, berapa bank kita ni ada, apa yang tu. Kadang-kadang indah masuk akal juga. Yang baru-baru ni macam mana tu, macam message kadang-kadangnya ada DHL, ada barang, mengantar barang untuk merilis barang kita ni. Tekan pautan mesti pautan ni, and then barang itu akan datang esoknya. Tapi yang paling kesian ni kalau kita ni orang muda-muda memang sentiasa melihat arah tempat sosial media. So kita ni peka sikit. Tapi kalau orang-orang yang tua yang jarang melihat media sosial so diorang orang cepat untuk diorang memberi begitu mudah untuk diorang memberi informasi diorang. Especially macam ada kadang-kadang menelpon ada family sendiri pernah kena. Yang beritahu manangnya manang percutiannya. Kami perlu informasi kita. Apa nama penuh, apa IC kita untuk mana tu. And then nombor telefon kita verifikasi. Tapi macam tapi yang telefon aku. Betul sekali kan. Kalau anak tu macam mana ya tahu sudah nama apa tu kan. So dari sana kadang-kadang juga yang bahayanya. Ya tani kalau ketani angkat ada ketani hello macam menyaut dahulu. Tapi nada nada bunyi mesin saja. Baru-baruan ni di luar negara diorang ada membuat
voice over AI diorang panggil. So diorang menggunakan Ketani punya suara untuk menukar. So boleh diorang menelpon keluarga Ketani apa jua. So itu bahayalah. Ya, betul sekali, alhamdulillah. Jadi itulah sebenarnya kalau kita melihat juga ya, skema ini lazimnya juga menggunakan pelbagai helah yang kita ni untuk memperdayakan mangsa. Antaranya seperti yang dikongsikan tadi, menawarkan pulangan yang kadang-kadang kita ni masuk akal. Betul sekali. Dan juga ia memberikan yang kita ni tekanan untuk bertindak segera, apatah lagi mereka ini menyamar sebagai pihak berautoriti, contoh seperti bank ataupun agensi kerajaan dan juga sebagainya. Dan kadang-kadang telah dinyatakan tadi, kadang-kadang ia menyasarkan individu yang kadang-kadang tertentu dan juga bagi mereka yang kurang pendedahan terhadap penggunaannya di media sosial. Dan kalau kita sebut juga berkenaan dengan ATM, ni yang memang kita ni ingin pastikan juga ya, dan juga mengambil maklum mengenainya, iaitu mengenai dengan skimmer. Betul. Jadi macam mana ni? Bagaimana skema ATM ni, kad ATM ni boleh berlaku? Mungkin dapat dikongsikan. Yang anda tu boleh berlaku, ya. So seperti yang tadi saya sebutkan, ia menggunakan katanya kata tu lah. Informasi masa Ketani memasukkan duit ke arah mesin itu, ia dengan jaluran magnet Ketani itu sebenarnya ada informasi kad Ketani sudah. So dari sana bukan saja informasi kad Ketani ya, details Ketani pun ada di dalam itu. So dari sana ia mengambil maklumat Ketani. Untuk mendapatkan pin code biasanya ada durang kamera lah around the area of that machine. Mendapatkan pin code-nya, sudah durang dapat tu, sama ada durang keluarkan duit atau salah satunya. Yang kedua, kadang-kadang durang pakai informasi ini untuk membeli belah di mana sajalah. So mengantar ke arah durang punya tu. Tapi I think ni jarang juga, pasal sekarang ni memang ada security dari segi OTP lah. Tapi ada kadang-kadang kalau yang memerlukan OTP itu yang bahaya. Kalau membeli belah di macam arah alam ayah. So tiba-tiba macam kena potong, kena swipe apa tu oleh diorang. Pasal kadang-kadang diorang buat juga. Diorang buat clone of the card dengan informasi yang ada daripada card original Ketani yang diorang buat. Jadi sebab membeli belah tak diorang di manakah arah tempat arah tempat gudang-gudang supermarket apa, so dipakainya macam mana tu. Tapi biasanya diorang akan buat pembelian sekali itu saja. Bukannya sikit-sikit. Berkali-kali ni katanya. Kalau berkali-kali diorang takut macam tahu tiap orang ni ya di mana buat apa. Ya, jadi kalau kita dapat meminta kita ni ringkasan bagi mengenali skema ni, mungkin dapat berkongsi sedikitlah berkenaan dengan ringkasannya. Bagi mengenalinya yang macam paling senang lah. Kalau tawarannya tu terlampau macam menarik, terlalu bagus, too good to be true, biasanya offer, kita ni berwas-was lah. Betul. Kan membagi informasi maklumat peribadi atau arah Ketani. Sama yang kedua macam akaun bank peribadi. Kalau seperti membeli belahannya, kalau Ketani paksa mentransfer ke akaun peribadi, kalau boleh Ketani make sure ia bukan orang mule account ataupun akaun keladi. Because kadang-kadang skema ini diorang pakai orang punya akaun untuk membayar atau dari kira diorang sewa. Dan jangan mau Ketani jadi macam boleh ku pinjam kau punya akaun atau. Ada orang kan mengantarkan aku duit apa. Pasal itu nama kalau ada apa-apa Ketani kan. Walaupun bukan Ketani punya bukan salah Ketani. Walaupun tah ya mama bapa ke apa. Kalau ada tu lainnya boleh kau masukkan duit ke arah akaun ni. Kau siapa ni? Tanya. Kalau indah pun macam akaun bank peribadi itu macam biasanya diorang memasukkan ke akaun peribadi instead of orang company punya akaun lah. So kalau Ketani mau lias dengan ni, make sure ya yang Ketani transfer ni company account. So dari sana macam adanya orang bolehlah Ketani lega sikit kalau akan membuat transaction. And then yang ketiga macam kalau call percakapannya pelik. Macam bukan macam logat Ketani macam
Macam bukan not how local would talk lah. Macam I know macam a few of my friend macam kalau durang Chinese apa cara logat durang pun bukan macam mana macam tu. Kalau orang Brunei biasa macam Melayu tu macam Melayu sama Melayu macam mana bercakap kata ni like ada kata ni punya accent sendiri ni orang. So kalau pelik macam ada lain sikit. Jangan mau anu. And then especially kalau telipur apa tu durang beritahu ada durang buat suka buat ancaman. Supaya buat kena ni lagi panik macam durang waran tangkap atau saman sama durang ugut lah macam nya kalau na tu and then yang also beritahu mentransfer from agensi ani ke agensi seterusnya macam ani sekiranya lah yang dari agensi pelabuhannya kami akan mentransfer ke arah CID. Ya macam tu. Kita tunggu macam they don't have direct tu. So kalau rasa macam ada ke indah benar, Ketani sendiri akan menelepon kepada orang yang tersebut lah. Baiklah, itu adalah ringkasan yang telah dikongsikan oleh Puan Hafizah tadi. Jadi sebagai pengguna terutama sekali pentinglah untuk kita ni mengetahui antara teknik-teknik dan jenis-jenis penipuan terutama sekali bagi mereka yang memang suka membelah-belah secara alam maya ataupun penggunaan mesin ATM ataupun yang suka membeli secara cashless ini adalah informasi yang penting untuk kita mengetahui dan sebenarnya banyak lagi ingin kita tanyakan banyak lagi tapi masa kita ni sangat mencemburu kita ni Puan Hafizah. InsyaAllah mungkin kita ada keluar akan datang untuk bahagian kedua. Namun apapun kita ucapkan ribuan terima kasih juga kepada pakar kewangan kita yang sama-sama berkongsi ilmu dan juga kita ni sedikit nasihat yang telah dikongsikan seperti tadi menerusi motivasi kewangan bersama dengan Hafizah Osili dan insyaAllah kita akan memberikan lagi berkenaan dengan bahagian seterusnya dan kita berjumpa lagi. Terima kasih Sama-sama.